Okey, tanya. Okey. Kau dia? Ah, mai mai. Tunggu lah deh. Tipu, tipu. Tipu, tipu. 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 Oh, okey, okey, okey. Ada ke? Ya, dah lah. Kok macam apa ikut so? Tak bawa. Eh, yang basah, basah, basah. Ada. Mai, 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 mai. Mari. Mari lagi. Eh, tak sampai begitu lah. Begitu. Bila? Ah, yang itu. Tak ada orang ah. Kita yang ada. Ha. Yang masuk, yang masuk, yang masuk. Ada kalau jik tinggi pun nak boleh mari. Ada apa? Tunggulah. Alah. Tu tu. Biarlah balik basuh. Pasal mandi. Burung, burung. Jangan basuh, jangan basuh. Tu saya basuh. Jangan basuh, jangan basuh. Meh. Meh dulu, meh. Ya, coy. Tak apa, tak apa. Sini, sini. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa. Eh. Duduk ngai. Kedua duduk ngai. Duduk ngai. Meh, meh. Meh. Meh, duduk apa? Meh. Jangan takut. Meh, jangan. Meh. Eh, terus naik ke lah. Mari. Naik agak, Meh. Kau dalek. Kau dalek. Kau dalek. Kau dalek. Kau dalek. Gani, gani, gani. Jadi masuk ke atas. Kubuh ke. Meh, sini, meh, sini. Eh. Tak apalah, jangan basah. Mai sini. Tak apa, tak apa. Tengok dia ngai, dia ngai. Mai, itu dalek pun. Mai, mai. Mak ajak mak tu. Mak. Eh, ni. Tak dalek. Ngai ke? Boleh. Yo. Ngai mutu. Dalek ni. Kat ni lah. Ha? Dalek boleh lah ajik kat kat ni lah. Kita pun tak tinggi lah. Takut lah. Kalau ajik tinggi tak apa. Ha? Dekat pokok ni tu. No, dale. Kalau tu okey. Kita cipit dah biasa kan. Okay. Kalau gigit tinggi, kat pokok pun boleh. Okey. Tak lekas ke apa? Okey. Apa dah buka ni? Hmm, buka hal untuk nak anu. Dan seni siapa? Seni ngapa kau eh? Buat baru mesti. Tak ada nak buka.